Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Terima kasih kepada MC kita, dia comel latih hari ini. Nama saya Tuan Haji Roslan bin Yaakob, CEO Kilang Kerupuk Kaya di Tumpak. Oh, okey. Nah, ada biasa makin cukup baby lah sini. Oh, makin semua. Oh, Kak Ma makin semua. Okey. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat kita berkumpul pagi yang indah ini, yang barakah, Jumaat pula tu. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, sekali lagi terima kasih perkongsian kepada Kak P kita, siapa yang dah tadi, Mami. Oh, Mami hebat. Satu tepukan untuk Mami sekali lagi. Memang ternyata air hidrogen ni memang luar biasa. Saya tahun lepas perkongsian saya untuk hidrogen ni, saya ingat semua ni ada penyakit apa? Penyakit kolesterol. Lalu ni sikit-sikit kolesterol tinggi. Semua ada kolesterol. Saya ni kata tinggi tak tinggi kot. 5 poin ni. Kau ada doktor kat sini, boleh cek ke? Boleh cek ke doktor? Okey, saya sebagai pengurus pasukan bola juga Liga Tumpak untuk Kampung Dalayu, tim Dalayu FC. Tahun lepas apabila perlawanan di pada bola, kita main di badan kereta api KTN Tumpak tu. Siapa yang biasa kaki bola dia tahu lah. Liga Tumpak ni memang sohor di Kelantan ni. Cumanya dia hadiah dia kecil. Tapi liga dia memang sohor. Apabila saya bukan nak cerita pasal bola ni, saya nak cerita hidrogen. Hidromi dengan hidrogen. Apa pentingnya hidromi ni? Sebab kita ni kalau lama oksigen dalam tubuh kita ni tak ada oksigen. Jadi hidrogen tu membantu membolehkan balik oksigen dalam tubuh kita. Satu tepukan untuk mesin hidromi. Terbaik lah. Okey, pada hari itu perlawanan yang ke-7 ke-8 saya ingat ada perlawanan. Saya dekat bank dalam pagar tu. Apabila perlawanan, saya dekat bank, saya pengurus. Saya rasa macam debaran satu game tu satu hal. Dia punya debaran. Tetapi debaran dia ni lain macam saya. Masa tu saya tak minum lagi hidrogen. Kak saya pengasah kerupuk segera baby tu, dia dah beli dengan Kak P ataupun Mary, Puan Mary dia beli. Saya tak minum lagi air hidrogen. Air tu apa ni hidrogen ni dia? Tak biasa dengar. Pelik lah dia. Biasa tu minum air mineral, air RO. Alken dah lama dah keluar RO. Tapi dia keluar yang baru hidrogen ni, saya tak pernah minum di masa tu, tahun lepas. So dia rasa debaran ni lain macam. Saya tu aku ni pasal game ke pasal penyakit kolesterol aku tinggi ke macam mana, ataupun jantung ke macam mana. Saya rasa pelik lah hari tu. Memang pelik. Lepas tu saya dah tak boleh nak jalan dah. Dah rasa getar macam debaran makin kuat. Jantung, degupan jantung tu makin laju. Pergi klinik tutup. Waktu dah maghrib lah, klinik dah tutup lah. Klinik dia buka balik biasa lepas maghrib ataupun pukul 8. Klinik swasta kan, dekat klinik yang biasa tu lah, dekat dengan bandar Tumpak tu. So saya balik rumah dulu. Orang kata macam mana? Kata apa pesen dia kata? Tak pesen, nak pesen lagi, nak pesen kan? Nak pesen. Lepas tu anak yang sulung tu kakak, dia pergi rumah kaya tu lah. Rumah kaya, pergi ambil air hidrogen. Satu botol je dia ambil. Satu botol yang 500 ml. Satu botol. Saya minum, dia bawa balik rumah. Saya berehat lah, tak boleh nak gerak. Pasal degupan jantung kuat Rasa pelik lah. Kalau kolesterol ni dia rasa tebal, dia rasa kan. Pernah rasa
rasa tak kolesterol? Mesti ada ni ya. Okey. So saya minum air separuh botol je saya minum. Alhamdulillah jantung saya normal. Wow. Satu tepukan untuk masyarakat. Sampai hari ini dan saya terus tak kecek banyak. So pegangkat biar adalah korek hok mana ada. Masa tu 10,000. Korek mana ada terus beli, terus pasar tu. Anytime bila-bila masa boleh minum. Bangun pagi minum, tengah hari minum, malam minum. Tak ada masalah. Penyakit gaut ko, buah pinggir ko, kolesterol ko, diambil whole laut habis. Memang hebat daripada Tuhan bagi keajaiban. Betul lah kami kata satu keajaiban. Kita ni air lah, punca daripada air sebenarnya lah Tuhan. Yang pertama, kalau air bersih masuk dalam tubuh kita, memang terus. Okey, satu lagi perkongsian batuk. Batuk lah, batuk ni ialah saya sokok lagi. Berhenti dah 2 tahun, balik pada Mekah, berhenti 2 tahun, tapi isap balik. Tapi slow lah, bukan kata 2 buku sehari, tapi isap. Apabila kita ada batuk yang perokok ni mesti batuk, tak boleh lari batuk. Batuk sangat lama, betul tak? Batuk, betul tak? Batuk memang sangat lama, betul kalau batuk. Seminggu 2 minggu tak hilang batuk. Tapi apabila kita minum hidrogen, kita batuk hari ni je, keh batuk. Dia ambil hidrogen segelas, ada minum, InsyaAllah hilang batuk. Hilang batuk. Tak percaya boleh terang. Ada air, siapa batuk sikit-sikit je, terus minum, hilang batuk. Dan anak saya pun penyakit asma. Yang sebelum tu kakak dia asma. Alhamdulillah setakat minum hidrogen sampai ke hari ni asma dia tak ada. Terima kasih Elke. Satu tepukan yang hebat untuk Elke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.